awak ada apa? Ada sukan sekolah. Ada sukan sekolah. Woo, sport day. Yeay, dah tukar baju. Dari mana? Tak. Kakak dah pergi dah dengan teacher. Teacher dah bawa kakak. Ada cok. Thank you.
Batu. Siapa nama kawan awak? Ni siapa? Thank you.
Lepas like, subscribe, komen, warna bikin share. Teng, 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 teng.